Saya dia orang setuju. Saya sebenarnya tak setuju. Ha. Dari dulu kalau pelantikan ya, saya tak setuju pelantikan itu atas dasar ya atas dasar inilah empowerment ni. Kalau nak bagi kuasa pada PAC, kena bagi kuasa betul berkesan. Kita tengok representation ya. Pembangkang hanya dua ya. Jadi kalau dalam keadaan sekarang saya tak pasti tadi dalam cadangan ni kalau dia bagi majoriti pada pada BN ya sebagai pembangkang kita, saya terima. Kalau tidak saya tak akan terima lah. Datuk kata macam ni kalau pelantikan itu atas dasar empowerment. Empowerment maknanya ya kita ada majoriti. Oh, pembangkang ni ada majoriti. Jadi kita bolehlah nanti kalau nak mengkritik ke ya membuat teguran-teguran itu maka kita bila-bila ambil dia punya kedudukan apa ni kata votes tu pandangan ya, kita adalah majoriti. Tapi kalau kita minoriti kita terikat. Itu satu. Yang kedua ya katalah ya mereka tidak bersetuju ya. Mereka tak hadir mesyuarat. Apa akan jadi? Jadi saya tidak dapat melaksanakan mesyuaratnya ya dengan berkesan. Itu pun boleh berlaku. Jadi ini akan menyebabkan saya tidak menjalankan dapat menjalankan tugas saya dengan orang kata berkesan sebagai pengurusi PAC. Jadi atas dasar prinsip itu saya menolak. Walaupun dewan apa ni dewan meneruskan. Apa langkah yang Datuk boleh ambil lepas ni ya untuk secara rasmi menolak? Sekiranya ni saya akan menulis surat lah kepada speaker dewan. Saya kena tunggu secara rasmi dulu. Kalau beliau nak letak jawatan sebagai ketua pembangkang, okay, saya tak boleh buat keputusan itu. Barisan Nasional ataupun UMNO Selangor kena putuskan siapa yang akan jadi ketua pembangkang mereka. Kerana sekarang ni allowance khas kita beri, kereta rasmi kita beri kepada ketua pembangkang. Dan dengan semua kemudahan ini, peraturan tetap juga kata ketua pembangkang mesti melaksanakan tanggungjawab sebagai pengerusi PAC. Jadi sekiranya beliau nak letak jawatan sebagai ketua pembangkang, kita tak ada halangan, terpulang kepada Selangor, UMNO Selangor untuk melantik ketua pembangkang yang baru yang boleh melaksanakan tanggungjawab ini. Sekarang ni Sungai Buloh merupakan ahli jawatan kuasa PAC. In any event, he is a member. He has also been attending meeting. You see? Dan perbahasan telah dijalankan dalam Dewan mengenai how we have never stopped the opposition from presenting even a minority report kalau mereka nak. Dan, you know, seperti jawatan kuasa pilihan Abbas, pembangkang ahli Dewan Negeri Dengkil pernah bangun dan bahas laporan yang telah dibuat oleh jawatan kuasa pilihan juga. So kita kena tengok, saya kena tunggu surat dulu. But our point is this: you cannot accept facilities and the benefits without discharging your duty. It must come hand in hand.